rancangan ni sebentar. Tok puluh anak cucu cicit. Mari kita tengok televisyen. Ajaib. Channel 14 tu. Buah. Buah. Ya, buah-buah. Ada buah bulat, ada buah panjang, ada yang bujur, ada buah lebih. Dan ada yang tergantung, ada pula yang terletak. Tetapi buah dada yang sangat penting untuk semua kaum ibu. Jika tiada buah dada, teruk bapa. Kena beli susu tea. Dari itu, cantikkanlah buah dada puan-puan dengan pil D. Besar lagi besar, tegang lagi tegang. Wah, bergetar. Kenapa buah dada puan satu? Kalau telan satu pil, keluarnya satu buah. Telan dua pil, keluarnya dua buah. Tetapi, kalau telan tiga, mana nak taruh? Ya, yeah. Cubalah telan satu lagi. Alamak, besarnya kenyang anak puan dengan susu asli.